Hay tiền không? Hay tiền không? Hay tiền không? Đi kì xuống. Cái tên nó đi ta, cái chúng. Cái chúng. Cái tên nó. Kita pun yun, kita tahu ni tak. Kita mula lah, kita mula lah. Kita lor, kita. Kita. Ini, ini sih. Mak ceri ya ram. Bila tu zaman masa lu? Kau nak main tak? Jumpa tak? Kau, kau, kau yang jumpa, jumpa. Kau yang jumpa. Bisa. Ya, gua mau tak. Lah, ini sudah nampak sudah nampak sudah nampak. Ia dogi kan? Dogi kan? Dia mana kan? Dia.